Hi again, today video about I go to you know, a daily life of student. That's all, okay? Dinosaur. That is the library. Yep. I don't use that class because someone used it. Now I on the way to go to my class. Oh, they have to clean it. Can use this. Oh, sorry again. Excuse me. Tengok ada muka tengok. Ya, muka murid famous. Orang nak kadi. Ada muka tengok. Di Hakim Maka. Orang tengok mon datang imaging. Aku pelik pia tengok benda ni. Lain ni. Excuse me. Excuse me. Kau YouTuber ni dah lama dah. Sasak kita gratis. Ding ni siap sungguh. Gabi ya? Sungguh kau YouTube. Sungguh kau YouTube ke? Gabi ya pasal apa? Aku vlog, kadang aku buat mubak makan. Ha? Makan kadang mubak. Mana gapi ya gadumu? Ah, gapi ya nama. Ada yang memandang anak tahu ni. Kau ada di sini. Thank you.
lagu yang dimainkan kepada korang boleh call Dina dekat 03 9543 3535. Korang boleh DM Dina dekat Instagram era.je ataupun excuse me. Hello, ni aku kan? Aku syukur. Ni kawan saya. Kalau viral kan? Kita buat vlog. Janganlah. Cakap dulu. Kenapa? Kenapa kau topeng kau kena mu? Kalau mu masuk dalam video aku. Awal dia lah. Ha? Banyak kasut. Excuse me. Excuse me. That's all video today again. We're very tired. Okay, let's go. Few moments later.